Baik, Pak benar ya? Pak benar ya saya nak abang malam ni? Relax-relax sudah. Tentang ada buat serius. Tentang dengar kuliah saya macam dengar ceramah penguatkuasaan. Buat apa? Ni ceramah moderator Rasul bukan ceramah penguatkuasa. Ada empat benda agak-agak yang kita nak kena buat. Nak mensahirkan kecintaan kita kepada Nabi SAW. Saya tegaskan di awal tadi dan saya ulang di tengah ni bahawa kita tidak mampu untuk membalas jasa Rasulullah. Setuju? Siapa ada bangkangan? Silakan. Ada bangkangan? Tidak ada. Agak-agak setuju? Tak boleh balas jasa Rasulullah. Tuan-tuan setuju? Tak boleh balas jasa Rasulullah. Tetapi bila kita tidak boleh membalas jasa Rasulullah, sekurang-kurangnya, kita ni boleh menzahirkan kecintaan kita kepada Nabi, cukup dah. Okey, Ustaz? Nak zahirkan kecintaan kepada Nabi itu macam mana? Pat benar. Sebab apa saya tak mahu abang banyak? Pasal orang perempuan dah agak buku, hak lelaki. Ni dia. Tak ada apa, tinggal Allah dan Rasul ya. Tinggal Allah dan Rasul ya. No? Agak-agak tulis buku tu. Tulis balik baca. Ni tulis lipat. Kuliah pula buka tulis, lepas tu tutup. Buka pula tulis, lepas tu tutup. Lepas kali buku tu lepas dulu dalam syurga di akhirat kita, yang dia duduk luar. Pat benda. Berapa benda? Pat. Yang pertama. Tulis agak-agak. Saya pergi balik, your husband nak tanya, malam ni dia tak main. Your husband, dia tak main malam ni sebab apa? Sebab dia period. Bukan saja dia tak mau main. Dia period. Petang tadi dia tengok-tengok, oh dia kata keluar darah. Tanya dia apa? Period. Dia kata, period ke buasir? Ada kawan saya, dia kena buasir. Terkeluar. Betul. Dia pi dekat satu klinik. Dia nak minta doktor tu jolok masuk balik. Doktor tu kata, tak apa lah. Dia kata nak sebelum nak buat, nak tanya dulu. Duit tak ubah ada ni. Dia kata. Banyak mana ada doktor. Doktor tu kata tak banyak. 120. Dia duit tak bawa. Dia bawa handphone dia. Touch and go e-wallet tu. Dia kata Allah. Dalam ni ada 60 eh doktor. Doktor kata tak apa. Saya tekan dekat 60 sudah. Lepas tu saya bagi gel. Yang lebih tu balik tekan diri. Dia kata kan. Doktor pun mikir. Oh lah. Dia tekan dekat 60 ringgit lah. Dia tekan, okey siap, dia kata ni gel balik tekan neri, 60 ringgit balik tekan neri, dia kata. Ni balik lagi nak cerita dekat your husband, empat benda. Yang pertama, kita nak zahirkan cinta kita kepada Nabi yang pertama, kita kena buat benda yang Nabi suka. Kita kena buat benda yang Nabi suka. Kita sayang kepada mak bapak kita, kita akan buat tak benda yang boleh menyusahkan hati mak bapak kita? Kita akan buat tak agak-agak? Benda yang boleh menyusahkan hati mak bapak. Kita akan buat ke tak? Kita takkan buat. Sama dengan kita sayangkan kepada Nabi SAW. Kita takkan buat benda yang Nabi tak suka. Sebab tu tuan-tuan duk kata dah ustaz. Seronoklah nak ustaz nak kalau Nabi ada dengan kita ni. Lau kana bainana al-habib. Lau kana bainana al-habib. Andainya Nabi ni ada dengan kita. Seronok tak maklum? Tiba-tiba mereka kata pihak kerajaan Malaysia telah menjemput Rasulullah datang ke bumi Malaysia. Sempena maulidur Rasul ni. Jadi siapa yang nak ajak Nabi pergi tempat dia boleh bubuh nama lah. Tiba-tiba surah An-Nur apa ke nama taman ni? Ha? Prima 2. Ha. Surah An-Nur Prima 2. Termasuk dalam senarai yang akan dikunjungi Rasulullah ketika Rasulullah sampai ke Malaysia. Agak-agak tuan-tuan nak buat apa? Saya mai pun tuan-tuan jamu miang pula. Agak-agak Nabi mai tuan-tuan nak jumpa apa? Sonok tak tu?
Woi, seronok lah. Ni contoh, contoh. Jangan duk kata betul pula. Sehari kerat Ustaz Husam gila dan sesat. Dia kata Nabi nak main ke Kedah. Pula dah. Hak baru ni, mereka kata siapa yang bisa main ke bumi Malaysia ni? Nabi apa? Nabi Sulaiman ke mana ke? Ha, saya tak tahu lah. Ha, ni lagi kata pula, Ustaz Husam kata Rasulullah nak main ke Malaysia. Contoh bodoh weh. Nak bagi faham ni contoh. Yang dengar kuliah sekerat-sekerat. Ni pun jenis doktor jolok buah dia tadi hirak. Jolok sekerat. Dengar sampai habis. Contoh. Saya nak cerita. Agak-agak kita bangga tak Rasulullah mai? Seronok. Tuan-tuan berlarak ni. Sambut Rasulullah daripada tu lah. Belarak sampai ke surau tuan-tuan. Eh, seronoklah pasang bendera, pasang kemah. Saya ingatlah tuan-tuan ni, kalau Nabi mai ke sini, agak-agak orang nak sampai tegak benar. Seronok Ustaz, Nabi mai dengan kita. Nabi ada ni, seronok Ustaz. Baik, kita seronok kalau Nabi ada dengan kita. Soalan saya yang kedua, kalau Nabi ada dengan kita, Nabi seronok tak? Nabi mai tengok perangai umat dia di Malaysia ni, Nabi seronok tak gagak? Lah ni kita seronok Nabi mai. Tapi kalau Nabi mai, Nabi seronok tak? Nabi happy tak tengok perangai kita? Dengan suka berkelain. Dia tak? Hang bagi ramai yang Melayu kain. Mak Saleh, dia duduk seorang-seorang, dia membaca. Dia duduk dua orang, dia jalan. Dia ramai, dia kira nak jajah orang. Hak tu perangai Mak Saleh. Orang Melayu pula, dia duduk seorang, dia lena. Jangan bagi dia duduk seorang, lena. Cara duduk ramai-ramai pun lena. Bila Ustaz tengah ceramah, tengah dengar khutbah, lena ramai-ramai pun. Tambah dia duduk seorang, dia lena. Duduk dua orang, dia buat apa? Nyembang. Dia duduk seorang-seorang, dia lena. Hak kata Melayu ni, dia duduk dua orang, dia menyembang. Dia duduk ramai, dia berkelahi. Siapa usia-usia saya tak puas hati ya? Ingat saya takut lah. Usia-usia saya usia balik lagi ya? Setuju tak? Nabi, kalau Nabi mai tengok perangai umat dia di Malaysia ni, Nabi mai tengok perangai umat dia di Sungai Petani, Nabi nak happy ke? Nabi nak sedih agak-agak? Berkelain tak setai. Tak tahulah jenis perumahan orang kaya ni berkelain juga. Tak ada surau, dia buat surau. Pekat-pekat kutip duit buat surau. Surau ni pemaju buat. Ha, pemaju buat. Ada adik nyeri tak? Ada juga. Habis ni mana? Ha, banyak puluh juga lah no. Melawak-melawak pun. Aircon. Sendiri. Tu cendelia tu. Ha, walaupun tak menyala. Bagi ada sudah. Haram ustaz ni, dia kata sungguh mampu happy. Nak panggil sangat. Tak lah. Tak, surau ni kalau, eh tuan-tuan, tak ada kita buat. Dah buat ni kita mesti nak buat bagi elok. Surau tuan-tuan, boh aircon. Tu baru pun plastik pun tak buang lagi lah. Seheh sejuk mengedik. Ha. Ni saya rasa ni ada lagi rancangan nak buat-buat-buat lagi dah lagi. Ada lagi. Mihrab kosong lagu ni mana standard orang kaya. Dia kena buat corak-corak betul lampu buh macam gelap malam dan noam menyala warna nu menyala warna ni. Bau. Mocik. Kapek kemas dah. Ni kapek ni dalam dunia dua lah. Masjid Nabawi dengan surau ni. Tak jumpa lagi lah. Kira saya pun tak jumpa kapet macam ni. Masjid Nabawi dengan surau An-Nur dia. Kira hebat lah. Ha.
buat duit, kita cari duit. Tak ada surau, kita buat surau. Elok surau siap apa semua, berkelain pula jadi jatuh kuasa surau. Ni perangai orang Melayu. Ni saya tak tahu dah sini apa, saya tak ada siapa abang lah. Saya main timbal kosong. Kalau tak kena, tak apa. Kalau kena, peringatan Allah. Berkelain sampai harap kematian pun berkelain. Tu tara duk urih orang mati tu, bukan orang hidup. Haram tak ambil iktibar. Berkelain. Tak kata orang Melayu ni. Nabi kata jangan berkelain. Jadi orang tak faham lah ni apa dia berkelain. Gaduh, gaduh. Dia ceramah di Kedah, berkelain. Nabi kata dah, jangan duk berkelain, jangan duk bergaduh. Nabi suruh kita berdamai, bersahabat secara elok. Kita berkelain. Agak-agak kalau Nabi mai tengok kita, Nabi happy tak? Tak happy. Sebab itulah ni kita kena buat satu benda, perangai kita kena biar Nabi suka. Yang kedua, ustaz, Nabi suka ni benda apa? Itulah hang kena main mengaji. Kita ni kalau tak mengaji, tuan-tuan ni, kita dengan kebau lebih kurang. Kita dengan lembu lebih kurang. Kalau kita tak mengaji, kita dengan kebau lebih kurang. Makan terkedarah, lena. Makan terkedarah, lena. Semayang haram dah, apa benda? Sama dah kita dengan binatang. Kebau, lembu, dia mangkit pagi, dia buat apa? Terkedarah. Lepas terkedarah, dia buat apa? Lena. Celik mata, terkedarah. Lepas terkedarah, lena. Lebah lena, terkedarah. Lembu, tok dia bendera gol. Lah sungguh. Ligan kau tengah bendang, perung-perung. Tok dia berlari, tok dia berkali. Aku tok hang, oi. Dia kata peduli dan tambah. Ligan. Ha, ni saya nak pesan, saya duk pesan lama dah ni kat kau, oi. Jaga aurat pergi elok. Jangan dikira tua. Tuan-tuan baca tak di Cyber Jaya kot kemarin. Warga asing rogol tu umur 71. Baca. Baca. Keluarlah berita saya baca tak. Nenek di rogol dan di samun. Umur 71. Tok ni dia duduk tengulih. Mai warga asing. Tak tahu warga asing tu bangsa mana tak tahulah. Tapi umur 25. Pekerja kedai makan. Dia tarik tok tu pergi dekat tangga. Dia rogol tok tu, dia samun. Polis dapat tangkap. 71. Tuan-tuan bayang tok 71 pergi balai polis. Buat report kena rogol. Saya duk pesan kat anak murid saya jaga aurat. Dia kira, tak tua-tua dah. Siapa nak kenan? Siapa? Tahu mana? Mungkinlah kami tak kenan bangla. Dia tengok maklum tua pun tua lah jahanam. Sama tak kita dengan binatang? Kalau kita tak buat ibadat ke Allah, sama tak? Sebab tu Allah Ta'ala kata, ula'ika kal an'am. Lepa ni macam binatang. Balhum adal. Kadang-kadang teruk pada binatang. Sebab tu hidup jangan jadi kambing. Kambing. Sini panggil kambing. Kambing. Ha. Sebab saya kena tanya cakap dia tak panggil kambing, panggil God. Sini kambing kan? Kambing. Hidup jangan jadi kambing. Cuba tengok kambing. Oi. Mata bercelak, sunnah. Janggut sejemput, sunnah. Teluk tunjuk ke orang. Tu nama dia alim-alim kambing. Kambing, kalau kita tutup dia punya badan, bakal pergi elok-elok tak muka tu,
Kita babuh soban potong pala dia. Ui, tuan-tuan. Tu imam. Muka orang soleh orang kami. Mata bercelah. Tengok dia makan, dia duduk pepak, dedak tu pun dia tak korang ajak kelang kabut lagu lembu. Sebab tu saya, kambing saya tak ada semelih. Kalau semelih kami, tu pas semelih tu imam saya duduk tengok. Tak agama. Kena belajar. Aloi. Kita ni kalau tak ada ilmu, macam menatang. Macam menatang. Menatang macam tu. Kalau tak ada ilmu, lagu menatang. Sebab tu kita ni ada surau. Duduk dalam dia panggil apa ni, perumahan. Perumahan kita ni ada surau. Saya selalu sebut, surau ke masjid dalam tempat kita, dia macam ibu kita. Sebab tu dalam kampung dia ada masjid. Orang kampung dia dipanggil sebagai anak qaryah. Saya nak sebut anak qaryah. Bukan qari'ah. Sebut betul-betul. Qaryah. Qaryah tu menatang bau tak? Dia bukan menatang. Dia nama tempat. Apa dia? Kampung. Anak qaryah. Sebab ada yang dia sebut anak qaryah. Anak qaryah. Anak apa? Anak kampung. Kita ni duduk dalam perumahan ni, kita ada surah An-Nur ni. Surah An-Nur ni ibu tempat ni, tahu tak? Jangan kita tak main. Sebab tu kena main. Dalam kawasan surau kita ni ada berapa perumahan? Yang surau kita ada ni, bawah surau lah. 600 lebih satu surau. Satu surau kan? Weh, kira masjid. Standard masjid tu. 600 lebih. Tolak yang non-Muslim. Tinggal 500 ke? Tinggal 100? 500 yang Muslim. Ha, 500 yang Muslim, tuan-tuan. Surau ni boleh muat berapa orang? Satu sah boleh duduk berapa orang? 30 orang boleh kot? 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boh lah dalam 260 penuh. Subuh dah berapa orang? 6 orang. 5 orang, 6 orang. Kadang-kadang apa? Kuat sikit, kuat sikit. Kadang-kadang. Tu imam seorang. Kalau 500 buah rumah, kita baca tolak lah. Kita tolak lah dalam 300, 200 yang komitmen. 200 pun tolak lah tuan-tuan. 100 yang boleh komitmen main imarah surau. Ramai tak surau kita? Tuan-tuan tahu tak jaga surau masjid ni seksa oh, tuan-tuan? Saya dulu ada satu tok imam kampung saya nama Ustaz Long. Imam Qaryah saya. Ustaz Long. Allah ya rahim. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati arwah beliau. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dia nak murid Tok Wan saya, nak murid ayah saya. Imam Long ni. Dia nak letak jawatan tu imam, dia mai ke rumah ayah saya. Lepas tu dia mai rumah saya, jumpa saya di pejabat. Dia kata ni malung, dia panggil diri, dia bahasakan diri dia malung. Malung main jumpa Usam ni. Ada apa malung? Dia kata ni malung nak abang, malung nak letak jawatan tu imam. Saya kata malung main abang saya apa? Saya bukan pegawai takbir agama. Bukan pegawai agama. Dan abang Usam malung nak pergi sana, malung nak letak jawatan. Tu malung nak abang kat pejabat agama. Malung nak cadang nama Usam jadi imam. Oi jangan malung. Sejak-sejak dia habak lagu tu, saya tak pergi terus masjid kampung. Sampai tu imam baru lantik, baru saya pergi. Saya habak tu, tu imam saya tak kelapak nak jadi. AJK masjid saya tak kebulung nak jadi. Sebab apa dia tuan-tuan? Amanah.
Tuan-tuan, yang orang duk berebut nak jadi AJK masjid, nak buat menetang apa tuan-tuan ni? Amanah. Ni jaga surau. Tuan-tuan, ni kita jaga. Kalaulah kita ambil satu orang. Contohlah, tuan-tuan, tu, duk cangak depan jalan tu security guard. Tuan-tuan kena bayar tak? Bayar tak? Dia kira bulanan. Berapa? Satu rumah. RM35. Tiba-tiba ada rumah dalam perumahan ni dipecah masuk. Tuan-tuan akan salah mereka. Wey, kami bayarlah. Nak jaga rumah tuan-tuan. Tuan-tuan bayar RM35 satu rumah. Dia akan round rumah kita. Semua akan round dengan tengok apa yang tak kena rumah kita apa semua tuan-tuan. Tu tanggungjawab mereka nak jaga rumah tuan-tuan pun. Mereka kena jaga teruk. Tuan-tuan bayang yang nak jaga ni rumah Allah. Surau ni rumah Allah. Benda yang pertama mereka kena fikir apa dia? Duit nak bayar elektrik, nak bayar air. Duit nak bayar ustaz-ustaz ambil mengajar. Saya tengok ada 3-4-5 orang ustaz tu. Sebulan berapa kuliah? 4. Ha. Mana ramai ustaz dengan jemaah? Ustaz. Ustaz-ustaz tak nak minta duit. Ada agak ustaz minta duit. Tapi tak ramai. Kalau tak minta ni ramai. Tapi janganlah tak hargai. Ni dia main mengajak. Dia ingat senang nak mengajak. Di rumah baca kitab. Tuan-tuan haram kitab pun tak ada. Di rumah dia baca. Dia nak main terang. Dia main tahun ni dia baca lagi. Bukan nak bayar kat dia RM35. Dia main apa korang-korang 100. Kalau kuliah bulanan dia bayar apa? Ah, guru tak main apa? Kita bayar sikit, dia claim sikit kan? Ha? Dia tak minta, macam saya. Tak minta, bagi ambil, tak bagi tunggu. Minta dah. Maduk runeh miang pula tak habis-habis tu, cek tengok. Tak salam lagi kot.